Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Insya-Allah kita akan teruskan lagi pembelajaran uh, biologi KSSM tingkatan 4 untuk subtopik 7.3 fermentasi. So dalam dua subtopik sebelum ini kita telah membincangkan tentang apakah itu respirasi sel dan apakah itu respirasi aerob. Okey. So, pada hari ini kita akan sentuh tentang respirasi lah uh, ataupun fermentasi. Okay, jom kita start Okay, fermentasi ni adalah uh, Kalau kita nak uh, tengok definisi dia adalah uh, Proses penguraian glukosa juga Tetapi proses penguraian glukosa yang tidak lengkap lah uh, Di mana kenapa penguraian glukosa tu tak lengkap uh, Kerana oksigen tu terhad Ataupun uh, tiada oksigen dalam uh, Dalam proses tersebut Okay, so kita sebut dia sebagai fermentasi lah. So fermentasi ni dia berbeza dengan respirasi aerob yang kita belajar sebelum ni adalah uh, selepas uh, peringkat glikolisis. So uh, peringkat glikolisis masih lagi berlaku di dalam fermentasi uh, cuma yang berbezanya adalah proses selepas glikolisis tersebut. Uh, so dalam fermentasi ini uh, glukosa juga akan diuraikan kepada pyruvate lah. Okay. So cuma jalan ataupun proses selepas glikolisis tu akan berbeza lah. Di mana selepas glikolisis pyruvate yang terhasil tu dia akan ada dua dua jalan sama ada menjadi fermentasi alkohol ataupun yang kedua fermentasi asid laktik. Nah, so akan ada dua jenis fermentasi lah. Okay. So glikolisis masih berlaku cumanya penguraian pyruvate tu lain lah akan ada yang melalui proses fermentasi alkohol dan yang kedua fermentasi asid laktik. Okey. So inilah cara umumnya fermentasi penguraian glukosa yang tidak lengkap. Kerana apa? Kerana oksigen yang terhad ataupun tiada oksigen. Fermentasi alkohol. Apa yang berlaku adalah glukosa akan ditukarkan kepada etanol karbon dioksida dan juga tenaga. So kalau kamu perhatikan jumlah tenaga yang dihasilkan adalah jauh lebih sedikit berbanding tenaga yang dihasilkan di dalam respirasi aerob. Okay. Kalau dalam respirasi aerob, tenaga yang dihasilkan adalah 2,8,9,8 kJ. Tetapi di dalam fermentasi alkohol, tenaga yang dihasilkan hanyalah 210 kJ. So ini menerangkan uh, Uh, kenapa dalam uh, dalam uh, apabila ketiadaan ataupun oksigen yang terhad kita akan menghasilkan tenaga yang sedikitlah okey contoh fermentasi alkohol adalah yeast okey apa yang berlaku adalah etanol yang dihasilkan tu boleh digunakan dalam pembuatan bia ataupun wine wine lah okey uh, dan juga karbon dioksida yang di, yang digunakan tu akan uh, digunakan untuk menaikkan adunan dalam pembuatan roti Okay. Dalam tumbuhan pula fermentasi alkohol ni kebiasaannya kita akan jumpa dalam uh, contohnya adalah pokok padi lah. Uh, seperti mana kita tahu pokok padi ni kita akan tanam ataupun kita akan uh, dia akan tumbuh di kawasan yang berair yang bertakung dengan air yang di mana kita tahu uh, kepekatan oksigen di dalam air adalah jauh lebih kurang daripada kepekatan oksigen di dalam atmosfera. Uh, jadi disebabkan uh, uh, kandungan oksigen yang terhad ataupun Hampir kepada tiada tu menyebabkan pokok padi ini menjalani proses fermentasi alkohol. Okey. Kebiasaannya etanol yang dihasilkan dalam fermentasi alkohol ni dia akan uh, toksik kepada kebanyakan tumbuhan. So tumbuhan-tumbuhan tumbuhan lain selain daripada padi, kalau dalam tumbuhan tu banyak alkohol ataupun etanol tu, maka tumbuhan tersebut akan mati tetapi. Ha, disebabkan padi ni memang habitatnya adalah di dalam kawasan berair dan dia memang menjalankan proses fermentasi alkohol maka etanol yang dihasilkan tu dia dapat beradaptasi kerana pokok padi ni mempunyai toleransi yang tinggi terhadap etanol Okay so walaupun uh, kepekatan etanol ni uh, tinggi tetapi pokok padi masih lagi boleh hidup uh, dengan kepekatan etanol yang tinggilah so tu kelebihan pokok padi so kena, macam mana pokok padi beradaptasi dia akan menghasilkan uh, banyak enzim alkohol dehydrogenase yang mana enzim ini akan menguraikan etanol tersebut kepada karbon dioksida yang yang tidak toksik kepada tumbuhan itu okay. So, fermentasi yang kedua adalah fermentasi asid laktik uh, di mana fermentasi ini uh, dinamakan fermentasi asid laktik kerana hasilnya adalah asid laktik dan tenagalah Nah, kalau tadi fermentasi alkohol sebab apa? Etanol yang dihasilkan ataupun alkohol yang alkohol yang dihasilkan. Okey. So, contoh uh, organisma yang menjalankan fermentasi asid laktik ini adalah lactobacillus lah. Nah sejenis bakteria a uh, dan kebiasaannya lactobacillus lactobacillus ini menjalankan fermentasi susu untuk menghasilkan dadih ataupun yogurt lah. Okey. Lactobacillus ni dia akan bertindak ke atas laktosa, kandungan gula susu yang ada di dalam di dalam susu itulah. Ah yang mana dia akan menukarkan laktosa itu kepada asid laktik. Okey. Asid laktik yang terhasil ni seterusnya akan menggumpalkan lah protein yang ada di dalam susu. So menjadikan uh, uh, teksturnya lebih bergumpal berbanding susu biasa. so siapa yang biasa makan yogurt dan sebagainya kamu akan dapat rasalah dia akan sedikit bergumpal. So apa yang menyebabkan benda tu bergumpal? Asid lah. Okay. Dan asid lactic ini jugalah yang menjadi punca rasa sedikit masam pada yogurt tersebut. Okay. So asid lactic inilah yang memberikan struktur dan juga rasa masam kepada yogurt. Okay. So dari mana datang asid Daripada penguraian glukosa yang tidak yang tidak lengkap oleh lactobacillus. Okay. So manusia juga akan mengalami Uh, fermentasi asid laktik. Okay So dia ter terjadi bila Sel otot kita melakukan aktiviti Cergas seperti kita berlari Bermain dan sebagainya lah Kita menjalankan sebarang aktiviti yang cergas lah So ketika aktiviti cergas ni Kebiasaannya kadar penggunaan oksigen lebih tinggi lah Sebab kita nak menggerakkan otot-otot ni Memerlukan oksigen yang Banyak lah berbanding ketika kita berehat Dan sebagainya Okay tetapi disebabkan kita apa uh, menjalankan aktiviti ni terlampau cergas uh, menyebabkan uh, oksigen yang dibekalkan yang dibekalkan oleh sistem peredaran darah tu tidak cukup. Uh, so bila kurang uh, bila kurang je oksigen maka sel dia akan menjalankan respirasi anaeroblah ataupun ataupun fermentasi. Ha uh, okay. So uh, bila semakin banyak kita membuat aktiviti dan Bekalan oksigen semakin kurang, maka kita boleh katakan bahawa sel-sel uh, otot kita itu uh, telah mengalami hutang oksigen. So dia berhutang. Uh, dia berhutang oksigen. Kalau sebelum ni, kalau oksigen cukup, dia akan menjalankan respirasi aerobik lah macam biasa. Uh, tapi bila kandu, uh, apa, bekalan oksigen makin kurang, makin kurang, makin kurang, tetapi aktiviti masih lagi dijalankan, maka sel otot itu dikatakan mengalami hutang oksigen. Tak cukup oksigen lah. Okay. Apa yang berlaku bila tak cukup oksigen glukosa pun tak dapat diuraikan dengan sepenuhnya. So penguraian tidak lengkaplah fermentasi. Okey. So bagi setiap molekul glukosa kalau respirasi aerob kita menghasilkan 2898 kJ tetapi dalam fermentasi asid laktik ni kita hanya menghasilkan 150 kJ. So banyaklah Uh, hutang tenaga itulah hutang oksigen tersebut. Okay. So disebabkan uh, tidak cukup oksigen maka asid uh, laktik yang terhasil akan terkumpul. Uh, dalam sel otot kita ni dia akan terkumpul lama kelamaan. Bila mencapai satu tahap kita akan menjadi kelesuan ataupun kekejangan otot ataupun kita akan krem lah biasa orang sebut kaki krem, tangan krem dan sebagainya. Kerana apa? Kerana bekalan oksigen tidak mencukupi pada bahagian tersebut, dok. So pada ketika itu sel badan kita, sel otot kita telah menjalankan fermentasi asid laktik. So kita jadi krem bila asid laktik terlampau banyak. Okay? Menyebabkan kita terpaksa berhenti. Bila kita berhenti dan kita akan automatiknya badan kita akan menghantar signal untuk kita bernafas lebih laju lah. Uh, untuk apa? Untuk membayar kembali hutang oksigen yang yang banyak tadi tu yang yang sehingga menghasilkan asid yang banyak. So apabila uh, oksigen dah cukup, oksigen tersebut akan mengoksidakan asid yang banyak tadi tu kepada karbon dioksida, air dan juga tenaga. So kita pun boleh beraktiviti kembali okay, dengan bekalan oksigen yang mencukupilah. Okay. So bila sudah uh, bila kita dah bayar ataupun bila kita dah tak krem, tidak ke, uh, otot tak kejang maka kita boleh katakan bahawa hutang oksigen tadi tu telah pun dibayar. Okay. Ini adalah gambaran lah. Uh, pada pemula senaman, okey. Tapi lama kelamaan, lama kelamaan pengambilan oksigen uh, tidak sama dengan uh, jenis atau apa ataupun uh, kekerapan senaman tersebut. So menyebabkan uh, bahagian merah ni adalah uh, hutang oksigen yang tak cukup lah. Uh, sampai satu tahap kita manusia akan mengalami mengalami kekejangan otot dan secara automatiknya uh, badan kita akan berhenti beraktiviti dan akan mengambil kembali uh, oksigen. So bahagian bawah ni adalah hutang oksigen yang dibayar lah. Okay, so akhirnya kita boleh kita boleh menjalankan kembali aktiviti. Apakah beza di antara respirasi aerob dengan fermentasi? Ha, so kita tengok persamaan dulu. Okay. So persamaan antara, antara kedua-dua proses adalah kedua-duanya melibatkan proses penguraian glukosa. Okay. Sama ada aerob ataupun anaerob, dua-duanya melibatkan penguraian glukosa. Ya, dan kedua-duanya akan melibatkan penukaran tenaga lah penukaran glukosa kepada tenaga. Kedua-dua proses juga bermula di sitoplasma iaitu proses glikolisis lah. Okey, kedua-duanya boleh berlaku dalam haiwan dan juga tumbuhan. Kedua-dua proses menghasilkan tenaga. Dan tenaga tu kedua-duanya dalam bentuk ATP lah. Okey, dan kedua-duanya bermula dengan glikolisis yang ditukar kepada pyruvate. So, ni adalah persamaan di antara respirasi aerob dan juga fermentasi. So, perbezaannya, dalam respirasi aerob, pengurangan glukosa ni lengkap. Tak ada yang terbazir lah. Manakala dalam fermentasi, pengurangan glukosa ni tidak lengkap. Kerana apa? Kerana uh, tiada oksigen ataupun oksigen terhad. Okay. Uh, respirasi aerob berlaku dekat dua tempat iaitu sitoplasma dan juga mitokondrion. Tapi fermentasi hanya berlaku dalam sitoplasma. Respirasi aerob menghasilkan air, fermentasi tidak menghasilkan air. Glukosa dalam respirasi aerob dioksidakan secara lengkap. Okay, manakala dalam fermentasi tidak lengkap dan akhirnya akan menghasilkan etanol ataupun karbon dioksida serta asid laktik lah. So dalam respirasi aerob satu molekul glukosa tu boleh menghasilkan 2,898 kilojoule. Manakala dalam fermentasi, jika fermentasi alkohol hanya sebanyak 210 kilojoule dan fermentasi asid laktik adalah 150 kJ sahaja. So berbeza lah. So ni antara perbezaan di antara uh, respirasi aerob dan juga fermentasi. Okay. So tamatlah subtopik 7.3 maka tamatlah bab 7 yang kamu akan belajar lah. Okay. So dalam bab ini dia menerangkan secara ringkas tentang apakah itu respirasi aerobik dan juga respirasi anaerobik. Okay. So dalam uh, subtopik seterusnya kamu akan mempelajari tentang uh, sistem respirasi dalam manusia dan juga haiwan lah. Okay. So sampai di sini saja. InsyaAllah so, kita berjumpa dalam bab lain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.